Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk yang dipertua atas ruang dan peluang yang diberikan kepada saya untuk membahas rang undang-undang Akta Perbekalan Tambahan 2024-2025 iaitu suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang yang disatukan untuk pembelanjaan tambahan bagi perkhidmatan tahun 2024 dan bagi memperuntukkan jumlah wang ini untuk maksud yang tertentu bagi tahun itu. Satu peruntukan untuk pembelanjaan tambahan bagi tahun 2024 yang agak besar nilainya iaitu sebanyak 20 bilion 191 juta dan 500 ringgit. Dengan peruntukan tambahan yang besar ini sudah tentu menjadi pertanyaan dari mana sumber kewangan akan diperolehi untuk pembayaran ini. Tidak dapat tidak ia akan menambah beban hutang negara. Jadi apakah pendekatan yang akan diambil oleh kerajaan dalam merangka strategi pengurusan hutang dan pinjaman yang berkesan untuk menampung kedudukan defisit fiskal serta mengoptimumkan pembelanjaan pembangunan untuk manfaat anak rakyat mengambil kira kedudukan para hutang kerajaan pada tahun 2024. Datuk yang dipertua, setiap tahun kerajaan terpaksa menyediakan peruntukan tambahan yang, yang agak besar dan menjadi persoalan. Apakah implikasi peruntukan tambahan ini terhadap defisit negara dalam perbekalan perbekalan tambahan akan datang berbanding unjuran semasa kerajaan terutama dalam mengimbangi pertumbuhan ekonomi dan pada masa yang sama mencapai sasaran defisit fiskal apakah strategi kerajaan untuk meningkatkan daya tahan dan kemampuan fiskal kerajaan di semua peringkat supaya perbelanjaan yang tidak diduga dijangka diduga jangka pendek tidak melibatkan risiko besar kepada kedudukan keuangan negara. Datuk yang Di-Pertua merujuk kepada jadual B4 Suruhanjaya Pilihan Raya, suatu peruntukan tambahan sebanyak 8.194 juta diperlukan. Kita memahami kerana pada tahun 2024 berapa, beberapa pilihan raya kecil terpaksa dilaksanakan. Ia di luar jangka dan kita memahaminya pun begitu setiap tahun PRK ada sahaja berlaku oleh itu kerajaan perlu menyediakan peruntukan yang munasabah semasa menyediakan belanjawan tahunan dalam mengurangkan perbelanjaan pilihan raya adakah kerajaan sudah membuat kajian untuk menambah baik proses pengundian pilihan raya termasuk sama ada wujudkan kajian mengenai pelaksanaan proses mengundi secara elektronik atau e-voting dengan izin dengan mengambil kira sudut keselamatan, kos pendidikan serta mesra pengguna atau mesra pengundi. Datuk Yang Dipertua, perbelanjaan luar jangka sering berlaku. Oleh itu, saya ingin bertanya, apakah langkah-langkah mitigasi yang diambil oleh kerajaan dalam menyediakan anggaran pembelajaran luar jangka yang berlaku dan juga komitmen pembiayaan oleh kerajaan? Contohnya, dunia sedang mengalami perubahan iklim yang tidak menentu. Tidak ketinggalan negara kita. Cuaca yang tidak menentu mengakibatkan bencana alam, banjir yang akan melibatkan kerugian yang sangat besar dan membawa implikasi kepada perbelanjaan per, per, perbelanjaan tambahan yang signifikan. Oleh itu, satu perancangan dan kajian lebih awal diperlukan. Contohnya, Subsidi yang boleh dianggarkan jumlahnya kerana data sudah sedia ada dapat membantu penyediaan belanjawan supaya tiada keperluan untuk peruntukan tambahan. Persoalan saya, sejauh mana kesan penyelarasan subsidi agar ia tidak menjejaskan kehidupan rakyat di sebalik tekanan kos sara hidup yang meningkat dan tidak ketentuan ekonomi global, kenaikan tarif oleh US, dan dan mengambil kira proses pelarasan rasionalisasi subsidi serta ketidaktentuan harga bahan mentah yang berpotensi meningkatkan semula perbelanjaan bagi menampung keperluan subsidi. Bagaimana kerajaan memastikan keberkesanan penyaluran bantuan langsung dan tidak langsung melalui mekanisme padu? Dan sejauh manakah kerajaan melihat bantuan tunai sebagai kaedah penyaluran bantuan jangka pendek ataupun panjang. Selain itu, kesan cukai berganda SST terhadap pembelanjaan isi rumah akibat faktor cukai yang tetap mempengaruhi kos pengeluaran dan juga harga runcit. Apakah langkah khusus yang diambil untuk meningkatkan pembelanjaan domestik dan kuasa beli pengguna? Dan kesan inflasi yang diimport terutamanya harga barangan yang diimport termasuk bahan-bahan makanan akibat nilai ringgit yang masih belum stabil dan kukuh Datuk Yang Di-Pertua, saya merujuk kepada peruntukan tambahan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia KPMB63 Berdasarkan peruntukan belanjawan 2024 sebanyak RM2.5 bilion telah disediakan manakala peruntukan tambahan berjumlah RM1.76 bilion diperlukan. Peruntukan tambahan ini diperlukan antaranya disebabkan oleh komitmen tambahan kerajaan oleh kerana pelarasan kadar kontrak berikutan pelaksanaan perintah gaji minimum dan kenaikan cukai SST. Kerajaan sepatutnya sudah menjakakan akan peningkatan pembelanjaan semasa membentangkan bajet 2024 akibat faktor-faktor tersebut. Oleh itu, sepatutnya terus dimasukkan dalam bajet tahun 2024. Datuk yang dipertua, sebagai penutup, sekali lagi saya menegaskan penambahan peruntukan tambahan yang tinggi berbanding peruntukan semasa belanjawan dibentangkan seharusnya tidak berlaku kementerian seharusnya membuat kajian lebih awal dan perlu lebih teliti semasa menyediakan belanjawan supaya tiada keperluan untuk menambah peruntukan yang terlalu besar bezanya. Untuk itu, saya mohon menyokong. Sekian, terima kasih. Terima kasih, YB. Sekarang saya jumpa.